Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berada di SMK Bukit Batu sempena Carnival Stamp. Ya, peringkat SMK Bukit Batu Hari ini kita dihiburkan oleh saudara Hazni daripada Tawakal Runway dan saudara Ben juga daripada Tawakal Runway dengan membawa kapal untuk night fly pada malam ni. Kami mengucapkan ribuan terima kasih kerana meluangkan masa